Hello. Ai corruption di sana lah. Corruptionnya itu aku dengar. Lagi ni mula lagi di tua tua pinduan aku itu nanti. Aiwe, fokus ya. Ambo di lasimo. Wanah bika kuah bika doma apa ta? Intre nene. Wanah bika. Ambo di na. Niwa kui neku ya. Ni itu aku lu mana mui no. Fokus yang kusia itu we. No mui kila wanguai. Eki. Doa itu. Aiyah cuma besa, balan ni. Siapa siapa balan ni? Si dalam banyak besa gue ada beti kama. Ini dah nanti tu. Tindak tu. Aiyah mulai aku dah biar besa ni mah. Juga gue cepat kita was tesi. Nama ni okan enggak sih? Rane kakak. Kana kakak. Eh, ni kakak. Naju kau kenda chips. Mak craving sila siat terpenis tesi kenda chips. Kana kenda chips. Kenda tulu. Nondo eh. Mundo ni mundo mana nanti anda ok engkau? Engkau anda aja. Ada no kahana ke anda chips ye? Kaki niye bahan dek aja chips. Tahu niye kaje chips. Mundo, itu semua tegi anda bahan denci. Na kuasa kahana ke? Na nuno ya. Ni mundi ke engkau ni? Angku sih tu nuno. Nono corruption. Nono tu nene no kindo kiman. Eh, ni apa yang kindo kiman? Ada asih mesti aku ada corruption si aku. Hai. Si apa yang mampu? Mundo kahana ke anda chips ni mana dia? Iya.